sampai dah dekat kedai. Okay, ini kedai saya. So, hari ini kita akan nak buat. Oh, Nurul. Hari ini ada request daripada customer-customer kita kat Kuantan ni supaya buat review straight out of camera JPEG. So, kita akan print out keluar untuk buat perbandingan. Cari orang-orang buat perbandingan. Hai, so 3 hari selepas supermoon, hari yang mendung hari tu hujan. So hari ni pula sangat cantik, biru langit. Tapi supermoon pun sudah tak ada. So semalam TCS TV kat YouTube telah buat satu video berkenaan dengan JPEG SOOC daripada kamera mereka. So hari ni ada mendapat cabaran daripada pelanggan-pelanggan saya untuk buatkan shootout JPEG versi bahasa Malaysia ataupun versi orang Kuantan lah. So sekarang akan balik ke kedai dan kita akan nantikan apa kamera yang patut digunakan untuk shootout. Okay, sampai dah dekat kedai. Okay, ini kedai saya. So hari ini kita akan nak buat. Oh, Nurul, hari ini ada request daripada customer-customer kita kat Kuantan ni supaya buat review straight out of camera JPEG. So kita akan print out keluar untuk buat perbandingan. Cari orang-orang buat perbandingan. Okay. So, okay. So kita akan cuba. Alah, ada phone lagi. Okay, sementara dia ambil phone, tak apa. Kita akan cuba ambil perbandingan JPEG daripada beberapa kamera. So target kita nak buat ialah untuk kamera bawah RM3,000. Sebab TCS punya viewer semua orang mahal. So beli kamera-kamera best dan mahal. So mereka tu mungkin akan gunakan RAW file juga. Sebab banding dengan Malaysia sekarang mengalami kegawatan ekonomi, duit US dollar banding pun semakin bijak. So kita akan cuba ambil budget kamera yang dalam range RM3,000 ke bawah, gunakan kit lens yang paling affordable. Okay, so nanti bagi komen apa kamera yang kamu rasa nak kita buat pada perbandingan dengan budget bawah RM3,000 saja. Okay, bye.